Γεια σας, Χέρμη. Hey. Τι κάνεις? Γεια σας. Ευχαριστώ, Evan. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Γεια. Γεια σου, Χέρμη. Γεια σας. Γεια. Θα σε νικήσω αύριο! Νικήστε, George. Γεια σας, Alina. Καλημέρα. Hey, Τι how are you? κάνετε? Καλά είστε? Okay, I'm gonna get some soon. All right? Ποιο από τα δύο? Okay, see you. Bye. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, Steven. Θέλω να αγοράσω μία τυρόπιτα. Okay. Yep. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Harry mana sekarang? Ha? Baba tadi tunggu kat kedai tak sampai? Baba dah bagi can kan? Ha? Tidur lambat tu semua. Asal Harry buat macam ni? Ini bukan Hairi lah, ni Mak. Mak. Mak, sorry, Mak. Tadi Harry ingatkan Harry yang telefon. Ni apa hal ni? Kau marah-marah cucu Mak? Alah, biasalah, Mak. Budak dah besar panjang macam ni. Macam problem, ha? Apa yang biasanya kau pun kecil pun macam tu juga. Tak ada bezanya. Mak telefon Amy ni sekarang ni ada apa, Mak? Kan ke Singapura tengah malam sekarang. Alah, hai. Sajalah Mak nak telefon kau ni, nak ajak kau berborak, nak tidur ni, mata dah tak boleh nak lelap. Pusing sana, pusing sini. Kebil ni. Habis, itu abang dengan Sabrina? Tak ada? Dia keluar. Pergi dating lah tu. Itulah, heran aku dah tua pun nak pergi dating. Biarkan diorang keluar lah, Mak. Diorang pun belum ada anak lagi. Mak, yang Mak ni cemburu ke apa, Mak? Sebab Mak tak dapat keluar. Ish! Aku heran, nak jealous tu nak buat apa. Mak lagi selesa tau tinggal rumah Mak sendiri. Mak boleh buat apa Mak punya suka. Tak ada apanya nak cemburu kan, nak jealous dia tu. Alah. Lagipun kau cuba dengar sini Mak cakap kau. Dia tu kononnya nak ajak Mak tinggal dekat sini supaya Mak ada teman, Mak tak tinggal seorang-seorang, tak bosan lah, tak apalah. Tapi Haikal, kau tengok sekarang ni Mak seorang-seorang juga. Alah, Mak. Kalau Mak bosan-bosan, Mak keluarlah jumpa kawan-kawan. Bukankah Mak ni famous kat estate Mak tu? Mak ni mana larat nak pergi lagi, nak keluar ni. Mak dah tak larat lagi. Lagi satu pun kawan-kawan Mak semua dah tak ada. Mak pun berapa lama lagi boleh hidup nak? Tak tahu tak besok lusa Mak pergi. Mak merepek apa ni, Mak? Jangan cakap macam tu. Tapi itulah hakikatnya. Mak pun dah tua dah. Tak tahulah bila masanya Mak nak pergi. Dah 20 tahun dah kamu pun tak balik-balik. Mak ni bukan apa tau. Mak kalau boleh, nak anak-anak Mak berlongkok
Lama. Mak nak habiskan sisa-sisa hidup Mak sama anak-anak Mak semua. Tapi, Mak... Apanya tapi? Kamu ingat tak janji kamu dulu kat Mak? Kamu kata nanti hari 18 tahun kamu nak balik. Ingat tak janji tu? Mak pegang tau janji tu. Dah tiba masanya kau kena balik. Dari mana? Baba tunggu kat kedai pun tak datang. Telefon pun tak jawab. I was busy. Cakap Melayu. Hari sibuk. Sibuk. Sibuk buat apa kat laut? Macam mana Baba tahu? Ni, rambut dia masih basah lagi. Ha? Bawa air laut pun belum hilang. Fine, Hari mandi dulu. Hari, sampai bila nak jadi macam ni? Macam apa? Yelah, hidup tak ada arah tujuan. Baba ingat akan lepas graduate high school, pergi college, cari kerja, tak nak. Baba suruh tolong kat kedai pun tak nak. Padahal Baba boleh ajar Hari macam mana nak jadi baker. Apa cakap Hari nak jadi baker? Tapi Hari nak jadi apa? Ha? Okey. Sekarang bagi tahu Baba, apa plan Hari? Cakap dengan Baba apa Hari nak buat dengan hidup Hari. Cakap. Hari tak tahu. Okey? Apa sebab Baba asyik nak paksa Hari untuk fikir pasal semua ni? Kan masih banyak masa. Dah tak ada masa lagi, Hari. Ada baiknya kita balik Singapura. Dah tiba masanya Hari belajar disiplin. Why? Why is it so hard for him to see me for who I am? Singapore has not been home for him for 20 years. So why now? Why drag me to serve in a country that I know nothing about? Aku orang sini. Aku tak nak pergi. Mungkin Baba akan lebih mengerti kalau aku cakap begini. Atau mungkin semua ini takkan terjadi kalau Mama ada di sisi. Hari ni kau ada kat rumah? Tak ada lah, Mak. Saya kerja, Mak. Balik lambat. Sabrina? Sab ada lunch lah, Mak. Dengan kawan-kawan. Tapi tak apa. Nanti Sab orderkan Mak delivery, Sab orderkan epiput sekali lah. You order yang mana? Kiki curry puff tu lah. Yang kita selalu order. Mak mesti suka punya lah. Order lebih-lebih. Jadi boleh buat sarapan. Okeylah.
Hari, bangun. Bangun, cepat. Cepat bangun. Kan masih gelap. Apa masih gelap? Kena belajar bangun awal. Ha? Nanti kan NS pun macam ni juga. Bangun, Daripada adik semen tepung je ni. Ha? Bila nak siap? Dah berapa? Potong separuh? Ni tepung ni, letak sini. Lepas tu buat macam ini. Faham? Sampai ni semua. Buat. Nak tengok? Buat betul-betul. Tepi sini semua. Ha. Tepi sini. Ada kan? Cheese. Pecah-pecahkan. Tabur kat situ. Ya, siap. Ya, Sas. Biasa maki. Okey. Teori questo. Questo pun lagi. Ya, kalau sini siap. Hari. Jaga kedai ni sekejap, So this is the agreement. Thank you. Thank you. Siapa lelaki tadi? Oh. Dia nak take over list kedai ni bila kita balik Singapura nanti. So you have decided this? We're not even discussing. What's there to discuss? Ha? Cakap Melayu. Kenapa tiba-tiba Baba nak tinggalkan Greece? Kenapa Baba nak sangat Hairi serve NS? Sebab dia orang Singapura. Dalam pasport, maybe. Asal hari macam ni? Macam mana Hairi boleh jadi orang Singapura kalau Hairi besar kat sini, tak pernah pergi Singapura, tak tahu apa-apa pasal Singapura? Sebab tu hari kena balik jadi hari tahu. Lagipun you nak kena serve NS nanti. Tapi kenapa? Hairi tak faham. Because it is every Singaporean son's obligation and you need to serve. Do you understand me? But I'm not Singaporean. Baba faham tak? Hari anak Baba and that makes you Singaporean. Hairi pun anak Mama. Baba buat ni semua sebab Mama dah tak ada kan? Apa maksud Hairi? Itu semua tak ada kena-mengena tau dalam perkara ni. Of course it's related. Kalau Mama masih ada lagi, Baba rasa Baba akan balik Singapore. Of course, I'm a Singaporean. But I'm not. Not here. Hairi. Raksha. So, you've made your decision? Yeah. Are you sure you won't regret this? Why are you asking me all this, Ismene? Because this is a big decision. I don't want you to do anything rash. I know, but I'm not leaving you. Not now. I can't. So you're really not going back to Singapore? Not even to see your family? You are my family. What about your mother? You sure she will be okay with this?
Hairi, bila Hairi cakap yang hati Hairi tak terikat dengan Singapura, Baba sedar. Baba ada buat silap. Tapi Hairi kena terima hakikat yang Hairi kena balik Singapura untuk jalankan tanggungjawab Hairi. Tanggungjawab sebagai anak Singapura. Mungkin ini adalah peluang terbaik untuk Hairi kenang kembali sebahagian daripada jiwa Hairi yang Baba yakin ada dalam hati Hairi. Itu yang Baba harapkan. Hairul. Sabrina. Mak ada berita nak kongsi dengan kamu ni. Apa, Mak? Keju-keju ni, Mak? Tak ada adik kamu tu dengan anaknya nak balik Singapura. Oh, ya ke? Holiday? Mana ada holidaynya. Kan anaknya tak lama lagi nak masuk NS kat sini. Jadi dia nak duduk terus kat Singapura. Tinggal sini? Itulah katanya sekarang ni dia tengah sibuk. Tengah nak cari buyer untuk beli kedai roti dia tu. Kat Greece tu kan. Dia ada kedai roti jadi dia nak jual. Lagi satu, Mak cakap nak buat apa cari rumah kat sini kan. Mak kan ada rumah. Biarlah kita orang duduk anak beranak satu rumah kan. Ya tak ya. Baguslah, Mak. Itulah. Apa bagusnya? Mak? Mak masih nak buat macam-macam untuk Hirmi tu, Mak. Hairul tak faham tak, Mak? Mak masih nak kasih muka pada si Hirmi tu. Tak habis-habis ke, Mak? Kita kan satu keluarga. Keluarga apa, Mak? Dia dah lama tahu Pak Gris tu, Mak. Mak dah lupa, Mak tak ingat? Apa dia dah buatkan Mak? Dahlah, janganlah ungkit-ungkit kisah-kisah yang lama tu. Yang sudah tu sudahlah. Ini bukan kisah lama lah, Mak. Ini bukan kisah lama. Salah tetap salah, Mak. Hairul, kalau kamu ni sayangkan Mak, tolonglah. Jangan ungkit kisah-kisah yang lama tu lagi. Apa pun salah yang Hairul rasa Harmi dah buat dulu, Mak dah lama maafkan. Mak tak nak kamu terus adik-beradik bergaduh macam ni. Kau faham ke tidak? You okey tak? I tahu you ada hal dengan adik you Hermi tu. Sebab you rasa dia dah lupakan keluarga. Memang dia dah lupakan keluarga. Tapi you tak pernah ceritakan apa yang dia dah buat dengan Mak. Sebab Mak tak bagi I beritahu apa anak kesayangan dia dah buat pada sesiapa. Teruk sangat ke apa yang dia dah buat? Sampai Mak you tak kasih you beritahu dengan sesiapa? Hairul, I ni isteri you tau. Kalau adik you tu ada niat yang tak baik, I perlu tahu. Benda ni berlaku 20 tahun yang lalu. Waktu ayah meninggal. Ada aksiden berlaku di tempat kerja dia. Tapi sebelum ayah meninggal, dia ada tinggalkan 100,000 untuk mak sebagai hibah. Abi abang macam mana? Abang pun nak belajar. Biarlah dengan siapa ni mama yang kasih. Hei, lepas ke? Kenapa dengan kau dan aku kamu ni? Abi abang macam mana? Apa yang dia dah buat dengan duit tu? Dia habiskanlah kat Gris tu. Bah, apa yang bising tadi, bah?
Harry, sorry kalau Baba buat Harry terbangun. Baba tak boleh tidur. Sebab tu Baba cuba nak pack barang-barang ni sebelum kita pergi Singapura. Barang apa tu? Ni semua barang-barang Mama. Ni apa ni? Ni semua manuskrip Mama, Harry. Manuskrip? Kalau Harry nak tahu kan, impian Mama dulu dia nak jadi penulis tau. Banyak yang dia tulis. Sebelum Mama. Harry tak tahu pasal semua ni. Apa Baba nak buat dengan semua ni? Baba cuba cari publisher tapi semua tak nak. Sekarang ni Baba ingatkan Baba nak tinggalkan semua ni kat sini. Tinggalkan? Banyak sangat memori-memori yang terikat kat manuskrip tu semua. Ada yang manis. Yang pedih. Pedih sangat. Tak apa. Memandangkan kita nak mulakan hidup baru kat Singapura kan? Baba rasa kita tinggalkan aja benda-benda ni kat sini atau derma kat orang lain. Kalau tak ada orang yang nak? Mungkin kena... Buang. Harry, maksud Bapa bukan gitu, Harry. Tiap detik engkau hilang, tiap detik engkau bimbang. Ku ada di sini. Tiap kasih engkau hilang, tiap pesan ingin terbang. Ku ada di sini. Sinar surya akan ku genggam, pastikan semua terasa tenang. Inilah rumahmu, dalam dekapan yang tersayang. Jangan lepaskan tanganku. Ini yang pasti, tetap dalam hati, kita sama-sama. Ada yang Helmi? Evkaristo, Kiaula Suzy. Tiap rasa kau mahu, tiada rasa tunduk malu. Ku masih di sini. Sinar surya akan ku genggam, pastikan semua terasa tenang. Inilah rumahmu. Harry. Jangan lepaskan tanganku. Ini yang pasti, tetap dalam hati, kita sama-sama. Aduh.
menuju bahagia. Kita sama-sama menuju bahagia. Mak. Mi. Ya, Hairi. Ya, akhirnya terubat juga rindu mak. Kau mau balik juga Singapura. Mak, Mi minta maaf Ya, tak payah minta maaf apa. Yang penting kamu dah balik Singapura. Dah balik sini. Syukur. Terima kasih banyak. Rindu mak. Ya, cucu nenek. Mayalah, dah besar dah. Selama ni cuma tengok kat video aja. Besar pun orangnya. Salam. Cium tangan nenek. Jangan pegang aja. Tak apalah. Tengok tu. Rindu nenek tengok cucu nenek. Mak dengan Kak Sab je. Abang Hairul mana? Sibuk. Sibuk kat ofis. Tengok tu. Amin cantik tu. Ni selalu kita nampak kat TV lah, kat komputer. Tapi sekarang boleh nampak depan mata. Besarnya cantik Ni, Singapura dah banyak berubah. Dah tak macam 20 tahun tau. Dah canggih. Mak Itulah. Beza sangat dulu bila Amir pergi Europe. Benda ni semua tak ada. Wah. Bangga lah rasanya, Mak. Dapat tahu Singapura ni maju sampai ke tahap begini. Cantik Ada trend lagi masuk. Hairul, dah balik. You seorang aja? Mana Mak? Mak tak nak balik sini. Kenapa you biarkan dia kat sana? Kalau Mak tak nak balik, macam mana I nak paksa dia? Lagipun I rasa Mak mesti rindukan dia orang. Nanti lepas 2-3 hari, rindu dia dah terubat, dia baliklah sini. I kena cakap dengan you. You tak boleh percaya sangat dengan si Hermi tu. Dia tu pandai pujuk rayu. Pandai ambil hati Mak. Yelah, I tahu. Tapi apa yang dia boleh buat? Dia kan baru balik. Macam-macam tau dia boleh buat. You tahu tak? Sekarang you fikir. Kenapa dia balik secara tiba-tiba? Dia tak ada duit. Dia kat Greece tu hanya ada kedai roti kecil je, tahu tak? Kalau dia ada duit, kenapa dia balik ni? Dia tinggal kat flat nama Mak. Dia balik ni. Hidup dia mesti bergantung dengan Mak. Sedut harta Mak. Takkanlah dia nak buat macam tu. Dia balik ni kan sebab anak dia nak NS. Itu alasan ajalah. Ini nanti. Mak akan iyakan aja apa yang dia nak. Dari dulu tau. Semua orang cakap mulut I ni jahat. Hermi aja yang baik. Kalau mulut jahat ni tak jaga Mak sampai hari ni, siapa nak jaga Mak? Nak harapkan si penipu tu? Nak pergi mana? Kata nak pergi dinner. Tak ada mood dah. Kita order je. Cuba rasa. Sedap. Kenapa pedas? Pedas sangat ke? Alah, cucu ni kesiannya. Alah. Tak apa. Dah, letak situ. Tak apa. Nanti nenek gorengkan ayam untuk kamu, Asal, Mak? Pedas katanya. Tak apalah nanti Mak gorengkan ayam untuk dia tu. Ya, biarkan Mak. Biarkan trend dia tekak Melayu dia tu. Mak tahu tadi Mak letak sikit aja lada tu. Tapi tak apalah nak buat macam mana. Dia rasa? Tu rasa sikit. Sekejap. Power.
Sedap. Sedap kan? Itulah dia. Budak-budak tak biasa, tak apa. Ni, Mak nak tanya kamu ni, nanti kalau ni anak kamu masuk NS, kamu nak buat apa? Ha? Ada benda yang kamu nak buat dekat sini? Ada kerja? Pasal tu Amy ingatkan nak buka kedai roti Mak. Dah bakery, jual roti daripada Greece. Mak rasa okey tak? Ish, baguslah kalau macam tu. Mak sokong. Pasal konsep macam tu banyak orang buat kat sini. Tapi masalahnya sekarang Mak, Amy belum buat kira-kira. Tak tahu kos dia berapa. Alah, itu semua kau jangan susah hati. Jangan fikir. Mak ada simpanan sikit untuk kamu. Kalau kamu nak gunakan. Kalau masa merasa modal tak cukup, kita jual aja rumah ni. Tak payah Mak. Tupak tak payah. Nanti biar Amy fikirkan Takut nanti abang marah macam mana. Apa besar pula dia nak marah? Mak ni macam tak tahu abang pula. Mak, Amy faham tak Mak? Dia masih marah kat Amy, masih berdendam kat Amy. Okey? Dah Mak, Amy tak nak ada perkara rumit lah dengan dia. Tak nak ada masalah pun. Dah lah, Amy jangan risau. Mak tahulah uruskan dengan dia tu nanti. Tempat ni dulu, tempat babah kamu main-main kat estate ni. Daripada dia lahir, sampailah dia besar, sampai dia pergi ke Greece. Tak sangka Mak dah 20 tahun. Alah. Banyak perubahan kat sini. Yalah, tapi jiwa estate ni tetap macam ni. Tak berubah. Mak ingat tak playground ni? Apa yang tak ingat ni lah tempat kamu bermain. Dulu kan Baba suka makan apa tahu kat sini? Aiskrim roti. Aiskrim roti? Ya. Lupa dia tak tahu apa tu aiskrim roti. Okey, dia macam sandwich. Aiskrim dengan roti. Lepas tu ada apik nanti depak dia punya tempat jual aiskrim kat situ. Nanti Baba dengan kawan-kawan semua larilah kelang kabut pergi beli. Lepas tu kita ramai-ramai makan, duduk sini. Lepas makan kita main playground kat sini. Baba kecil-kecil dah ada playground macam ni? Tak ada. Dulu lain. Sekarang dah banyak perubahan dah. Dulu kita ada apa, Mak? Simen, lepas tu ada pasir, lepas tu ada macam ada bentuk pelikan. Dia macam burung tak tengah lubang-lubang tau. Lepas tu kita akan duduk kat situ tengah-tengah. Kita main sembunyi, main lari-lari, main sunstun. Best tau. Babak kamu ni kalau dah main kat bawah ni, dia lupa semua. Lupa dunia ni. Nenek terpaksa pekik cari dia tahu. Cari tengok dia bukan piat telinga ni. Bawa naik atas balik rumah tahu tak? Ni surang ni. Okey. Degil. Kan dulu kan. Mak, jom. Good morning, Fatima. Good morning. Makcik, long time no see ah. Yalah, Makcik, how are you? Semua bagus. Fine. Okeylah, biasalah normal lah orang tua kan. Kaki-kaki semua dah tak kuat. That's why my son tak kasih saya tinggal seorang-seorang. But now another son coming back. This one my grandson balik daripada Greece, so I stay dengan dia. I see. Rindulah sama ni. I also rindu lah. Long time never chit-chat. Nonsense. You two never stop chit-chatting. All day, every day. Not with makcik lah. Ni dah balik dah? Sarah tak sekolah ke hari ni? Oh, Sarah dah habis sekolah dah. Tengah tunggu uni ni. Sekarang kerja part-time. Ya. Bang, semua orang kenal nenek kat sini? Sebab nenek kan dulu tinggal sini. Lepas tu, tahu tak ada legend tau. Dia ni famous. Selalu jual epok kat sini juga. Yalah, nenek punya epok-epok sedap. Tahu tak lagi jual ke, Makcik? Taklah, tak jual lagi sebab saya punya anak kata saya sudah tua, tak payah jual epok-epok lagi. Anyway, anak saya sudah jadi baker. This one baker ah? Open bakery lah. Kita support. Sure ah? Yeah. By the way, I saw there's a shop nearby for rent. Who knows? Right?
Nik, Sarah pergi dulu tahu nak beli makan tu, Mak. Nanti Sah. Ni, pergi ikut ni. Pergi beli makanan untuk kita makan nanti. Ha? Nek, hari tak tahu nak order apa. Tak apa. Sarah, tolong tunjukkan. Boleh. Kalau Tak apa. tak tahu nak pilih lauk. Boleh. Habis. So, nak order apa? You pilih je apa lauk you nak. Nik suka makan hidang. Hidang. Hidang tu lauk apa? Saya show me. Hidang tu bukan lauk. You pilih je apa lauk you nak. Nanti nasi dengan lauk dia kasih asing. Separately. Tapi macam ada banyak. Macam mana nak pilih? Well, nenek suka makan mak lodeh. Abang saya pun boleh. Ikan, telur. Asam pedas. Asam pedas? No. Kenapa? You tak tahu pedas kan? Tak apa, nanti awak orderkan je. Siapa yang mesej tu? Ni ejen kedai tadi, Mak. Oh, dia bagi tahu kod harga sewa tu. Mahal juga, Mak. Mi, kalau betul kau nak buka kedai tu, Mak boleh tolong kau. Mak bantulah kamu nanti. Mak tolong? Tak payahlah, Mak. Mak, apa ni, Amy tak nak maksa susah. Ni kalau Abang Hairul tahu apa dia cakap pula nanti. Dia bukan suka tengok Mak buat kerja. Kau ni. Abang Hairul kau tu yang sebenarnya. Dia risau tak bertempat yang sebenarnya. Mak ni sebenarnya lebih suka tau buat kerja. Daripada terlentang, belengkor je kat rumah tak ada buat apa-apa. Buat apa? Lagi satu pun kedai tu kat bawah je. Apa susahnya kalau Mak rasa penat, Mak naik atas, Mak berehat. Mak baliklah. Sebenarnya, Amy nak suruh Hairi tu tolong kat kedai macam kita buat kat Greece dulu. Jangan dulu. Biar dia selesa duduk kat Singapura ni. Kamu tahu tak, bukan senang orang berpindah ganda nak selesa, nak sesuaikan tempat ni. Mak, terima kasih bagi Hairi tu selesa. Alah, dia tu kan cucu Mak. Satu-satu yang Mak cucu Mak yang Mak sayang sangat-sangat. Sebenarnya kan, Mak, akhir-akhir ni, Hermi jarang tau nampak dia senyum. Kita pun nak beranak asyik gaduh je. Dia sebenarnya tak nak balik Singapura tau kalau boleh. Agaknya dia takut nak buat NS tak? Entahlah, tak tahu. Tapi kan, dia tu kuat memberontak juga tau, Mak. Yelah budak remaja kata kan. Macam tu. Tapi kan, Mak, sejak dari airport tu kan, kami ada perasan sikit tau pasal dia. Dia macam selesa dengan Mak. Mak sendiri tahu kan, dia tak pernah jumpa Mak semua hidup dia. Tapi bila jumpa Mak je dia macam, entahlah, kami pun heran. Mak pun lega juga bila tengok dia macam tu. Bukan apa, Mak risaulah kalau dia tak suka nak balik kat Singapura ni, tak selesa duduk kat sini ke apa kan. Manalah tahu dia tak suka dengan keluarga kita. Entahlah, Mak, sekarang ni kami harap mood dia terus macam ni je lah. Kami pun risau juga pasal NS tu. Mama doa-doakan dia, Mak. Apa kata kalau kita buat kenduri? Kita panggil Abang Hairul, datang kat rumah. Lagipun kawan-kawan Mi pun lama tak jumpa kan, saudara mara tak jumpa Mi. Mak, pasal doa selamat tu semua tak payahlah, Mak. Buat susah je. Kamu ni apalah. Yang susahlah pasal Abang Hairul tu. Dia dah janji dengan Mak. Dia kata dia tidak akan kisah lagi. Dia tak akan ungkit kisah-kisah lama. Dia tak nak ulang-ulang tu semua. Semua dia tak mau lagi dah. Jadi Mak pun rasa lega sikit kan. Lagi satu, jangan susah hati. Mak masak semua lauk-lauk tu semua. Nanti Mak yang buat. Kuih-kuih semua, Mak uruskan. Mi jangan susah. Ya? Dah, jom. Macam mana juga Greece tu? Okey tak? Okey. Dia punya pulau tu semua kecil-kecil tau kat sana. Jadi kalau ada free time, bolehlah pergi trekking, cycling satu pulau tu. Lepas tu boleh lepak-lepak kat pantai. Macam tu je lah. Kira relax jugalah. Hidup kau dekat sana. Dekat sini tak boleh relax sangat. Pasal itulah Singapura maju. Kan? Satu lagi, kami terkejut tau bila datang sini nampak dia punya MRT banyak line-line baru. Mana-mana nak pergi pun senang Memang. Aku pun dah tak drive. Aku naik MRT je sekarang. Oh ya? Ya. Jadi, apa plan Amy sekarang?
Kami plan nak macam buka kedai bakery lah kat sini. Sebab kemarin dia nampak kedai kosong daerah sini. Itulah saya dah bagi tahu kat dia tu, kat Helmi. Kalaulah dia nak buka kedai, bolehlah juga saya bantu-bantu. Baguslah Kak Mah. Kak Mah punya kuih pun sedap-sedap. Dulu ingat saya, Kak Mah suruh Helmi jual kuih dalam bakul. Sekarang Kak Mah pula lah jual kuih dari kedai Helmi. Apa yang bagusnya semua ni? Ha? Apa yang bagusnya? Hairul, cakap apa tu? Yelah, sakit tau hati. Tengok mak termakan dengan kata-kata manis dia ni. Korang ni pun senang aja terpedaya atau percaya cakap-cakap dia pasal Chris. Kalau betul dia hidup senang kat sana, kenapa dia balik? Kalau dia ada duit, kenapa bila dia balik, dia tinggal rumah mak? Dia boleh sewa apa? Boleh beli rumah lain apa? Aku pastilah dia ni kat sana bisnes dia dah lingkup, kau tahu tak? Dia dah tak ada duit. Hairul. Lepas tu ada hati nak buka kedai. Suka-suka ajak mak kerja free dengan dia. Mak dah tua tau. Mak dah tak sihat. Aku ada dah, tak nak susah-susahkan mak. Ni lah Helmi. Dia mana tahu reti. Dia tak tahu reti punya. Hairul, kau kena janji dengan Mak yang kau takkan ungkit-ungkit lagi kisah-kisah yang lama tu. Mak, ini bukan perkara lama, Mak. Ini perkara sekarang. Dia dah buka kedai. Dia ada minta Mak duit? Ada? Dia tak minta Mak duit, tapi Mak yang bagi. Korang semua. Tengok. Inilah Helmi kalau kau nak tahu. Suka sedut hasil orang. Perangai macam lintah. Hairul, janganlah macam ni. Lagipun, Helmi balik nak hantar anak dia pergi NS. Cik Ayub, silap-silap, ini semua alasan aja. Mungkin, diorang anak beranak dah plan ni semua. Pinjam duit saudara, lepas tu buka bisnes. Bila dah untung, tunggu si Hairi ni habis NS, lepas tu cabut balik Chris. Abang boleh cakap macam-macam pasal saya tak kisah tau, bang. Tapi jangan tuduh anak saya bukan-bukan. Apa yang bukan-bukan? Kau cakap dengan aku, apa yang bukan-bukan? Kau dulu pernah ambil duit mak kan? Lepas tu kau lari kan? Sekarang kau mesti boleh punya. Sudahlah, cukuplah. Hairul. Bang. Bang, nanti bang. Abang. Bang. Marilah. Kau nak apa? Abang sanggup cakap macam tu tadi? Abang tahu tak perasaan mak bila abang cakap macam tu? Tak kesiankan mak ke? Tadi tu ramai orang. Kau boleh berlakon. Sekarang ni, kau jangan action baik. Kau tahu tak? Helmi dah agak dah. Abang masih dendam dengan Helmi kan? Tapi kenapa nak babitkan anak Helmi? Apa kena-mengena dia dalam hal ni? Mana tahu? Bapak Borik anak rintik. Bang, sudahlah bang. Abang masih tak puas nak kutuk Helmi. Engkau tu yang tak puas. Engkau tak habis-habis nak kikis harta peninggalan arwah bapak untuk mak. Kikis apa ni bang? Helmi tak minta pun mak duit tu. Habis tadi, mak cakap je nak kasih kau duit? Alah, ni kau mesti dah cakap dengan mak yang kau takut nak buka kedai. Takut konon-konon nanti duit kau tak ada. Cakaplah, benda ni tak betul. Aku dah tahulah. Engkau punya perangai memang tak berubah lah. Bang, sekali lagi Helmi cakap dengan abang Helmi tak ambil duit mak tu tau. Engkau memang tak minta. Tapi kau ada cara. Kau buat muka kesian. Lepas tu nanti semua orang tengok simpati. Semua senang-senang aja kasih kau duit. Mi, kau tahu tak? Duit tu bapak khususkan hibahkan untuk mak. Ni kau senang-senang. Pergi Jolly. Pergi Paris, pergi Greece. Jolly? Bang, masih cerita apa ni bang? Siapa yang Jolly? Helmi kat luar sana belajar tau. Oh, kau pergi belajar? Aku pun nak pergi belajar lah, Mi. Tapi mak cakap dengan aku, duit tu semua dia dah kasih pada kau. Jadi aku tak ada peluang. Kau tahu tak?
uni kat Australia tu dah terima tau application aku. Lagi satu. Aku dapat kerja offshore engineering kat luar negeri. Tapi aku terpaksa lego. Sebab Mat merayu dengan aku. Jangan tinggalkan dia. Pasal tu saya tak tahu apa, bang. Bang, saya minta maaf bang. Maaf kau. Aku tak heran lah. Kau tahu tak selama ni apa kau dah buat? Akhirat nanti, kau tanggung semua ni. Abang. Mungkin diorang anak-beranak dah plan ni semua. Pinjam duit saudara. Lepas tu buka bisnes. Bila dah untung, tunggu si Hairi ni RNS. Lepas tu cabut balik Greece. Hari? Apa ni, Mak? Mi, Hari anak kau tak ada kat rumah. Tak ada. Beg dia tak ada, Mak. Pasport dia pun tak ada. Cik. Sarah. Terima kasih telefon nenek. Ya, it's okay. Nasib baik Sarah kerja hari ni. Mana dia sekarang? Dia dekat situ. Terima kasih, Sarah. Jalan cepat sikit boleh tak? Kenapa? Takut miss flight? Dah terlepas pun flight tu. This is not funny. Okay? Tahu tak Harry dah berapa banyak buat silap hari ni? Curi kredit kad bapak. Lari daripada rumah. Sekarang nak keluar daripada Singapura tanpa izin. Kenapa ni? Selamat Sarah nampak dia bagi tu nenek tau. Kalau Hari kena tangkap tadi, boleh kena hukum. Tahu tak? Nak hukumlah. Tak tahu kenapa Sarah tu menyibuk call nenek. Oh, sekarang marah Sarah. Sarah selamatkan Hairi tau. Hairi. Baba tahu Hairi tak suka kita pindah sini. Tak nak serve NS tu semua. Tapi kenapa Hairi sanggup buat ni? Hairi nak tinggalkan Baba kat sini. Kalau Hairi tak happy, kita boleh bincang. Buat apa bincang? Baba nak dengar ke? Dah berapa kali Hairi cakap dengan Baba, negara ni bukan negara Hairi. Tapi Baba tak nak dengar. Uncle Hairul pun tak nak Hairi datang balik. Bah, Hairi penat, Bah. Hairi nak balik. Pasal Uncle Hairul tu semalam, Baba minta maaf. Ya? Baba faham kenapa Hairi marah. Baba pun. Tapi Hairi kena faham yang kita tak boleh balik Greece lagi, Hairi. Singapura ni tanah air kita. Faham tak? Ini semua salah Mak. Asal pula salah Mak? Dia nak lari. Yalah, tapi Mak ingat dia dah lupa semua kisah-kisah yang lama tu. Dia tak adalah ungkit-ungkit lagi. Tapi rupanya dia ungkit pula cerita yang baru. Abang tu, sampai sekarang pekong dia masih kat dada. Kalau tak jadilah macam ni. Mi, jangan risau. Biar Mak berbual dengan dia. Tak payahlah, Mak. Dah kenapa dengan kamu ni? Asyik tak payah. Dulu Mak nak bagi tahu dengan dia pun kau kata tak payah. Mak nak bagi tahu dengan dia tentang hibah yang kau nak bayar balik pun kau kata tak payah. Sampai bila kau kata tak payah ni? Buat apa, Mak?
Mak cakap apa-apa pun kat dia tetap dengan pendirian dia sendiri tau. Ha? Amy cuma tak nak nanti apa-apa berlaku. Amy tak nak hubungan Mak dengan dia terputus. Tu je. Tapi Mi... Mak, Amy nak tanya satu benda kat Mak. Mak tahu tak yang abang tu nak belajar kat luar negeri? Dia ada cakap tahu yang universiti tu dah terima aplikasi dia. Mak tahu tak tu semua? Tahu? Mak tahu. Mak kalau tahu tu semua, kenapa Mak bagi duit tu semua kat Helmi? Ha? Mak boleh bagi sama rata kan? Sebab Mak tahu yang kau perlukan duit kan? Mak ingat tak dulu bila kat Greece, Helmi cakap dengan Mak apa? Nanti Helmi akan bayar balik. Habis Mak cakap apa kat Helmi? Tak payahlah. Mak ingat tak? Ya, pasal Mak tahu kau perlukan duit. Mak, itu Helmi tahu. Mak cuba fikir, kalau Helmi dapat bayar duit Mak tu semua, mungkin sekarang ni abang dah belajar kat luar negeri tau, Mak. Ha? Dia pun tak adalah nak simpan dendam kat Helmi sampai sekarang. Mak faham kenapa dia jadi macam ni. Mak lakukan ni semua ada sebabnya. Cuma satu je, Mak. Mengharapkan sangat pada kau orang. Mak kalau boleh nak kau berbuat baik, jangan bergaduh. Heidi! Heidi! Cium. Bau sedap Epok-epok, tu nenek dah goreng dah. Ni macam tiru pita, Nek. Apa tu? Dia macam makanan Greece. Dalam ada isi cheese. Oh ya. Ini tak ada cheese, ni kentang. Sedap. Kau dah lapar mesti sedap kan? Kenapa berhenti? Nek, satu epok-ekor Nek boleh isi cheese. Ni mesti dah rindu kat Greece ni kan? Ya, dah lama hari tak rasa tenang macam ni. Hari-hari kat tepi laut macam ni. Tak sama. Tak sama macam ni. Tak sama, tapi dua-dua cantik. Hari pun tak tahu ada tempat macam ni kat Singapura. Macam mana Nek tahu? Sini pun macam Greece nak kena ambil ferry semua. Nenek memang kenal sangat tempat ni. Sebab nenek membesar di sini. Nenek tak tinggal kat Singapura dulu? Nenek orang pulau. Sekarang orang panggil pulau ni Lazarus Island. Dulu orang panggil pulau ni Sekinjam Pelepah. Nenek dibesarkan kat sini. Cara hidup kita kat sini tak sama dengan orang di Tanah Besar tu. Tanah Besar tu? Dulu Singapura tu dia panggil Tanah Besar. Sana kan tempatnya bandar. Segala-galanya ada. Tak sama. Walaupun semua cukup kat sini, kita pun cukup juga. Kita rasa kita selesa duduk kat sini. Kita rasa enak tempat-tempat macam ni. Bila tu? Tahun 70-an. Waktu tu nenek baru pindah kat Singapura. Nenek kekok. Semua ni tak kena. Nenek tak selesa. Tak selesa tinggal kat Singapura tu. Dekat rumah flat. Setiap malam nenek tak boleh tidur. Panas rasanya.
duduk kat rumah batu tu. Samalah macam Hairi. Ya, jadi nenek sebenarnya faham perasaan Hari. Bukan senang kita nak berpindah randa dari satu tempat ke satu tempat. Nenek faham kenapa Hari nak balik ke Chris. Cuma apa, Nek? Cuma kita tak boleh lari daripada masalah kita. Kalau kita lari, masalah itu takkan selesai. Cara untuk selesaikan apa saja masalah kita. Kita kena berdepan. Kita kena tempuh dengan masalah itu. Macam mana Nenek boleh berdepan dengan masalah Nenek? Dan macam mana Nenek boleh selesa tinggal kat Singapura? Nenek akan ingat balik pokok-pokok bakau yang banyak dekat sini. Pokok bakau? Mangrove tree. Pokok bakau ni, dia tumbuh di tepi-tepi laut, di tepi-tepi sungai, di tepi yang ada air. Dan sebab itulah dia tumbuh di dalam air. Tiap hari pokok bakau ni melawan arus kerja dia. Arus tu kuat macam mana pun, dia akan tetap berdiri tegak. Kenapa? Sebab akar pokok bakau ni besar, dalam lagi. Dan akar pokok bakau tak kira air sawah ke, air mastin ke, air apa pun sekalipun, dia tetap akan hidup. Nenek ni sebenarnya ikut semua pokok bakau. Tanam akar baru, jadi kita tak boleh tolak ais. Hari kena faham. Hari faham, Nek. Tapi Hari tak tahu kalau Hari mampu, Nek. Satu lagi. Sifat pokok bakau yang Hari saya tahu, dia tak tumbuh sendiri. Dia ada banyak pokok-pokok bakau yang lain yang tumbuh sebelah dia. Bila akar dia banyak, harus kuat macam mana pun, dia tak gentar. Hari kena ingat, Hari bukan seorang kat sini. Hari ada bapa, Hari ada nenek. Cari orang yang di sekeliling ni untuk bantu Hari. Kita lawan arus tu sama-sama. Sarah, Nek. Nak pergi mana ni? Oh, Sarah nak pergi kerja. Hari ni nak shift. Oh, yelah. Hari, balik dulu nanti balik rumah cepat. Balik. Sajalah. Yelah, balik. Balik. Sebenarnya, I nak cakap thank you and sorry. Thank you sebab you call nenek I. Sorry sebab I marahkan you bila you bilang nenek I yang I kat airport. It's okay. I dapat rasakan yang maybe tengah stress. Bunsing. Not in the right frame of mind. So, I tak ambil hati pun. I feel bad. I sedar yang you cuma nak tolong I. Anyway, if you don't mind me asking, kenapa you nak lari? Banyak sebab. I tak pernah tinggal di sini, tak tahu siapa-siapa kat sini. Uncle I pun tak nak I kat sini. I cuma kat sini sebab NS. So, what's the point of staying? I faham. I pun tak tahu macam mana I boleh bantu you. Especially dengan Uncle you or pasal NS. Tapi, apa yang I boleh bantu you, I boleh kenalkan you dengan Nadini, orang-orang sini. Itu pun kalau you nak. That would be nice.
Wah, banyak kotak-kotak ni daripada Grace kan ni? Baru sampai tadi. Oh, Si Airi tu mana, Mak? dia jalan-jalan kat bawah. Seorang? Tak ada dengan kawan dia, Sarah. Dengan Sarah? Mm-mm. Dia dah tak marah budak tu lagi? Tak ada lah tu agaknya. Agak. Banyak. Ni. Tu pun dah balik. Tu senyum kamu ni. Aduh, ni mesti happy tak dating dengan Sarah ni. Kotak-kotak ni bawa masuk bilik Airi. Satu kotak je angkat. Ni, angkatlah nama? Angkatlah 2 sekali. Let me tell you the story of how I met the love of my life. In pursuit of my lifelong dream to be a writer, I decided to travel all over Greece to find inspiration and experience life. Then, on one fateful day in the town of Villa, I found something that would change my life forever. As I was walking around the town of Villa, I stumbled on a quaint little bakery. Feeling a little peckish, I wanted to see what is inside that bakery. Maybe a pita or perhaps some lakumadas. But as I peered inside, something else caught my eye. Γεια σας. Γεια σας. I would learn that his name is Hermie from Singapore. He left his island to learn baking and has been traveling ever since. A wanderer just like me. But at this moment, his life is here, in Greece. As we talk, I'm beginning to sense that this could be the start of a beautiful adventure for us. It's our son's 5th birthday, and as usual, we head out to the beach, just like how Lil Hyrie likes it. But I sensed something was bothering Hermie. Hermie shared that his mother from Singapore had called earlier and asked him to come home for good. Hermie says he is considering it since it is unfair for his mother not to see Hyrie at all since he was born. But now Hermie shares that he has second thoughts about returning home, about facing his brother. You think I should go back? Of course. That's your family, your home. I've always believed we'll go there eventually. But
My brother. You think he still holds a grudge? I know he still does. Because I know him. Then we will deal with that. Together. You think Hairi will be able to handle life in Singapore? He never lived there before. All he knows is life in Greece. I don't know if he can cope. He has your genes, so I'm sure he can. What about when he has to serve national service when he's 18? What's wrong with that? I love your stories you told me about your time serving. You're not worried for him? You know, my grandmother used to always tell me stories of how us Greeks managed to fight off the invading Italian army in 1940, even though they were outnumbered. Sadly, Greece eventually lost when Germany helped Italy. That's when my grandfather died. But he knew he died protecting Greece. And that is important because if people like my grandfather did not sacrifice to protect the country, then who will? Even though Hairi has never been to Singapore, I want him to know that he is as much Singaporean as he is Greek. Both identities must live in him, and he must learn to love both. I believe that him serving his nation when he turns 18 will help him realize that. I promise I'll do what you wish of me, Mama. More the peace. Belum tidur lagi? Hairi tengah baca manuskrip ni. Manuskrip Mama. Hairi ingat Baba nak tinggal manuskrip Mama kat Greece. Hairi, Baba sedar yang Baba tak adil kalau buat macam tu. Walaupun manuskrip tu penuh dengan memori sedih, Baba rasa Hairi patut baca apa yang Mama dah tulis. Hairi dah baca sampai mana? Hairi baca sikit-sikit je. Tapi macam ada page yang hilang dari manuskrip Mama. Hilang? Ya. Cerita dia macam tergantung. Last page kata, "Let me tell you the story of my trip to the hospital." Lepas tu dah tak ada apa-apa lagi. Sebenarnya tak ada apa-apa yang hilang, Hairi. Mama tak sempat nak habiskan. Dia cuba, tapi dia tak larat sebab badan dia sakit. Waktu tu Hairi dalam 5 tahun. Baba baru dapat tahu yang Mama ada kanser. Ya, Hairi tahu Mama sakit. Kita sebenarnya dah buat plan. Bila Hairi dah 5 tahun tu kita nak balik Singapura. Sebab Mama pernah cakap yang kat Greece tu dia dah tak ada saudara mara lagi dah.
Itu sebabnya Mama nak Baba balik Singapura. Cerita kita sama, Harry. Bapa pun tak ada bapa waktu tu sebab Atuk dah meninggal. Tapi Mama pernah cakap yang Baba ni untung. Untung sebab ada nenek lagi. Sebab tu dia nak ikut Baba balik Singapura. Sebab dia cakap keluarga tu penting. Tapi kita tak dapat balik sebab Mama sakit. Kanser Mama agresif. Banyak rawatan yang kita lalui. Tapi badan Mama tak daya untuk lawan kanser dia. Hairi tak ingat sangat. Tapi Hairi tahu bila Hairi masuk sekolah, Mama dah tak kuat. Ya. Mungkin Mama tahu yang dia dah tak banyak masa lagi. Itu sebab dia nak sangat tulis buku tu. Dia nak ceritakan kisah hidup dia pada Hairi. Tapi sayang, Mama tak dapat habiskan. Dalam dekapannya tersayang, jangan lepaskan tanganku. Ini yang pasti tetap dalam hati kita sama-sama. Menuju bahagia. Tak lama kemudian, Mama tinggalkan kita. Susah untuk Baba terima hakikat tu. Lagi-lagi nak kena besarkan Hairi tanpa Mama. Kenapa Baba tak balik Singapura bila Mama dah tak ada? Semua duit simpanan Baba habis sebab nak bayar kos rawatan Mama. Baba tak nak susahkan sesiapa. Lagipun Baba tak nak Hairi lupa yang Hairi ada darah Greek. Mama pernah cakap, Hairi kena sayang dua-dua identiti Hairi yang ada dalam jiwa Hairi itu. Sebab tu, Baba tak nak tinggal Chris lagi bila Mama dah tak ada. Lagipun, Baba dah janji nenek. Bila Hairi dah 18 tahun, Baba balik Singapura. Jadi, Baba pernah baca manuskrip ni? Selepas Mama meninggal, tiap-tiap malam Baba baca. Bila dah habis, Baba ulang. Setiap kali habis, Baba ulang lagi. Tiap-tiap malam Baba sedih, Baba nangis. Sebab Baba ingatkan Mama. Fikirkan ke nasib kita dua. Tapi satu hari itu Baba ambil keputusan untuk simpan semua manuskrip itu sebab Baba tak nak sedih lagi fikirkan pasal Mama. Baba mesti kerja. Nak besarkan Hairi. You know what? Masa kita kat Greece, Hairi seorang saja tahu anak Baba. Keluarga Baba, nyawa Baba. Hairi faham tak? Hairi minta maaf, Baba. Hairi ingat Baba dah lupakan Mama. Dah tak sayangkan Mama. Hairi tak tahu ni semua, Baba. It's okay. Baba tak salahkan Hairi.
Hairul, boleh tolong? Ya. Apa dia? Semalam, I masuk bilik Mak. I terjemput ubat-ubat spare dia. You boleh tolong hantarkan? Mak dah lama tak tinggal sini, sekarang baru you jumpa ubat-ubat dia. I bukannya hari-hari kemas. You cuba telefon, dia ada dekat rumah tak? Nanti I try call handphone Mak. Mak tak angkat. Kejap I call rumah Mak pula. Hello? Hairi, Nenek ada rumah? Nenek? Nenek keluar dengan Baba. Pergi mana? Baba kata dia nak pergi bank Nenek. Dia pergi bank Nenek buat apa? Entah, not sure. Tapi sekejap lagi diorang balik. Diorang cuma pergi bank Nenek yang kat bawah blok. Okey, tak apa. Cakap apa? Dia pergi bank Nenek? Tadi semua dah okey lah. Nanti dia cakap dia call semua. Habis lepas tu, Dah selesai semua. Apa pasal kau bawa mak pergi bank? Bang, asal bang kecil-kecil. Aku tanya, apa pasal kau bawa mak pergi bank? Jawablah! Sudahlah, Hairul. Malulah, jangan pergi orang semua dengar. Malu. Pedulilah, Mak. Biar orang tengok, biar orang dengar. Ini ni, biar orang tahu, tengok muka anak mak yang menipu ni. Bang rasa kecoh-kecoh ni, bang. Asal bang tak habis nak tuduh orang bukan ni? Kalau kau tak bersalah, itu dokumen apa? Kasih aku tengoklah. Jangan ni. Kasih aku tengoklah. Kasih aku tengoklah. Sudahlah, sudah. Mak kenapa ni, Mak? Mak, bangun, Mak. Mak okey Sat pergi buatkan air, Mak. Ya? Terima kasih. Tolong Aunty. Mak, Helmi bukakan Mak buku akaun dengan bank Islam. 100,000 ni duit siapa, Mak? Duit Mak? Bukan Mak punya, duit dia. Banyak nah duit dia ni. Dari mana dia dapat duit ni semua? Dia jual rumahnya dekat Greece tu. Lepas tu dia dapat duit tu, dia pulangkan balik duit hibah yang Mak pinjamkan dia dulu. Dah 20 tahun lebih. Sekarang baru nak bayar? Kenapa kau nak salahkan Harmi? Kan perkara ni dah selesai. Itulah Mak. Mak masih lagi nak pertahankan si Amy yang Mak sayang tu. Hairul, kau orang berdua anak Mak. Dua-dua Mak sayang. Tak adanya Mak bezakan itu satu dengan yang lain. Ya ke? Mak? Sebab apa yang Hairul tahu, apa yang Hermi nak, semua dia dapat. Dia nak duit, dia dapat. Dia nak belajar kat Paris, dia dapat. Dia nak tinggal kat Greece, dia dapat. Apa lagi yang dia tak dapat? Semua dia dapat, Mak. Hairul masih marah ke? Yang Mak bagi pada Harmi duit hibah tu. Yelah. Amy aja yang tak salah. Pijat semut tak mati. Ayu lagi yang salah. Padahal, siapa yang korban? Impian dia tak belajar. Sebab Mak tak ada duit. Hairul, Mak. Siapa tak pergi luar negeri? Kerja kat luar negeri. Sebab Mak tak nak ditinggalkan. Siapa, Mak? Hairul, Mak. Siapa yang jaga Mak? Siapa yang fikirkan pasal Mak? Sampai sekarang, Mak. Ayul, Mak. Ayul aja yang salah. Tapi kalau orang semua tanya, siapa anak Mak yang jahat, yang nakal, yang salah? Semua akan cakap Ayul, Mak. Sebenarnya kau orang semua tak salah. Kau orang semua tak salah, nak. Yang salah Mak. Mak yang salah. Sebab kisah yang dah 20 tahun yang dulu semua ni berlaku. Menyebabkan korang adik-beradik bergaduh berantakan sampai sekarang. Mak, dah lah, Mak. Mak jangan cakap macam tu lagi, Mak.
Mak minta maaf, nak. Mak minta maaf banyak-banyak. Mak tak nak kau salahkan siapa-siapa. Mak yang salah. Dan Mak tak nak kau terus salahkan adik kau sampai sekarang. Mak tak nak kau terus salahkan adik kau ni. Mak, apa silap Mak ni, Mak? Apa yang Mak cakap ni? Harun, bila Mak dapat berita yang arwah ayah kau meninggal, Mak rasa sepi dan pilu sangat-sangat. Arwah kau meninggal di offshore dulu. Mak dah tak tahu nak buat apa lagi. Mak rasa sunyi, Mak rasa sepi, Mak rasa keseorangan. Mak tak ada siapa-siapa dalam hidup Mak. Nasib baiklah arwah ayah kau tu tinggalkan duit insurans dan duit hibah tu untuk kami belanja sekeluarga, nak. Tapi Mak gunakan duit tu sikit untuk menampung adik kau belajar kat luar negara. Kerana duit Farah yang dia dapat tu tak mencukupi untuk menampung dia belajar dekat sana. Tadi Mak bagi padanya sikit, itu dia kesilapan Mak. Tapi bila Hairul jumpa Mak untuk minta belajar engineering kat luar negara, tiba-tiba rasa risau tu timbul balik. Mak larang Hairul dari keluar negeri. Mak paksa Hairul jaga Mak. Bukan sebab Mak pilih kasih, tapi sebab Mak tak nak Hairul belajar engineering tu. Bapa korang mati sebab dia engineer. Dan Mak tak nak perkara yang sama berlaku pada Hairul. Itu sebab Mak gunakan alasan yang Mak tak ada duit. Yang duit tu semuanya Mak dah janji nak bagi pada Remi. Jadi, selama ini, Mak tak kasih Hairul belajar luar negeri. Tak kasih Hairul kerja offshore. Sebab Mak tak nak apa yang berlaku pada bapa jadi pada Hairul. Yalah, itu adalah satu kesilapan Mak lakukan. Nak ikutkan tak masuk akal pun. Tapi sebenarnya Mak ada kehilangan arwah ayah kamu. Mak tak nak kehilangan kamu pula, nak. Itu sebab apa yang ada dalam dada Mak ni, Mak tak boleh hilangkan badi itu. Mak tak nak. Mak tak nak kehilangan kau yang sebenar-benarnya. Kau tahu ke tidak? Mak, kalau macam tu, kenapa Mak hantar Mi belajar pastry kat Paris? Itu lagi satu kesilapan Mak juga. Mak hantar kamu di sana semata-mata untuk mencapai segala cita-cita Mak masa muda-muda dulu. Orang semua kata Mak ada bakat buat kuih. Bakat tu pula turun pada Hermi. Masa bapa korang hidup, Mak memang ada niat nak buka kedai kuih atau kek. Tapi bila bapa korang dah tak ada, Mak terpaksa tolak ke tepi impian Mak tu. Jadi bila Hermi kata yang dia nak belajar kat Paris, Mak terus setuju. Sebab Mak harap bila Hermi balik nanti, mungkin harapan Mak untuk ada kedai akan hidup balik. Tapi akhirnya Hermi tak dapat balik. Sebab dia pun ada masalah. Dia sendiri di keris. Isterinya sakit. Bayar bil hospital. Akhirnya Mak yang rugi sebab tak jumpa anak cucu Mak sampai lebih 20 tahun. Mak minta maaf banyak pada kau, Hairul. Banyak kesilapan yang Mak dah lakukan pada kau dulu. Ada niat di hati Mak nak lukakan ataupun nak kecewakan kau. Mak minta maaf, nak. Minta maaf banyak-banyak.
Helmi. Maafkan abang, Dik. Abang dah banyak buat dosa dengan kau. Maafkan abang ya. Menuju bahagia. Hello everybody! Congratulations! Makcik, di sana tengok. Nice! No! Kami yang prepare everything. Yeah. By the way, that's not epok-epok. That's tiro pita with pastry. Inside got cheese. Nice, right? Very nice. Told you. Hairi mana? Oh, tadi dia telefon. Dia cakap dah nak sampai daerah sini. Ha, tu pun dia sampai tu. Tu, baru sempurna panjang tu. Lambat sampai ya. Semua okey? Okey. Bak, ni semua kawan-kawan Hairi dari camp. Okey. Lawa bakery ni, Bah. Jadi macam mana? Hujung minggu ni nak tolong Baba tak ke kedai? Kau ni Amy. Hujung minggu, weekend dia baru nak dating dengan girlfriend dia. Kau dah sudah kerja. Apalah. Tak apa. Sarah boleh tolong. Ya? Macam mana, Enes? Okey? Okey lah, tapi saja ni teruk. Asyik kena tekan je. Dia macam on gila. Dulu Uncle pun saja tu tak? Best dapat tekan. Uncle Hairun kau ni, daripada dulu sampai sekarang mesti tekan-tekan orang. Ya apa? Tak ada lah, mana ada? Dia selalu bully Baba macam gini lah. Tak ada lah. Masuk. Panas tu satu. Menuju bahagia. Tiap perasaan kau mahu, tiada rasa tunduk malu. Ku masih di sini. Sinar suria akan ku genggam, pastikan semua terasa tenang. Inilah rumahmu. Dalam dekatan yang tersayang, jangan lepaskan tanganku. Ini yang pasti tetap dalam hati kita sama-sama. Menuju bahagia. Kita sama-sama. Menuju bahagia.